Hai, selamat malam. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kempen pilihan raya negeri PRN 6 buah negeri makin hangat dan makin panas ini apabila mereka saling serang-menyerang dan keluar mengeluarkan pendedahan demi pendedahan yang membuatkan kita semua terkejut. Ha. Pendedahan terkini daripada parti uh, kerajaan Perpaduan daripada Harapan Daily menulis Sanusi gagal takbir negeri sendiri sampai ahli PAS bertanding calon bebas. Wah, ini memang menarik. Adakah ini punca bahawa atau ini bukti bahawa Sanusi adalah pemimpin yang gagal mentakbir negeri Kedah sendiri? Saudara-saudara sekalian, sila tinggalkan komen anda untuk isu kali ini. Pengurusi Pakatan Harapan PH Kedah, Datuk Mahfuz Omar, menyifatkan Datu Sri Muhammad Sanusi Maknur gagal mentadbir kerajaan negerinya atau negerinya sendiri sehingga dua ahli PAS di Langkawi bertanding sebagai calon bebas pada pilihan raya negeri PRN Ogos depan. Menurutnya, keharmonian yang diwarwarkan Perikatan Nasional sebelum ini sebenarnya tidak berlaku kerana dua bekas pemimpin PAS di pulau itu tidak bersetuju Bersatu dicalonkan mewakili PN di Dun Air Hangat dan Kua Saudara-saudara sekalian, kita tahu sebelum PRN ini berlangsung Seringkali para pemimpin daripada parti um, ataupun gabungan perikatan nasional Seringkali mereka menerjemahkan dan mengecop Perikatan Nasional sebagai sebuah parti yang bebas rasuah yang bersih dan dikatakan tidak mempunyai masalah dalaman rupa-rupanya menurut Mahfuz Omar itu adalah satu penipuan atau pembohongan kerana dibuktikan kata Mahfuz Omar bahawa sebenarnya tidak berlaku uh, keharmonian dalam parti Perikatan Nasional kerana ini dibuktikan dengan dua bekas pemimpin PAS di Pulau Langkawi tidak bersetuju bersatu dicalonkan mewakili PN di DUN Air Hangat dan Kuah. Dia iaitu Muhammad Sanusi kata Mahfuz Omar gagal di negeri sendiri mengurus, eh, menguruskan soal agihan rundingan kerusi sehingga tiada kerusi ditandingi PAS di Langkawi. Mereka ahli PAS sangat kecewa. Saya tahu kerana Mazlan anak buah saya dahulu ketika kami sama-sama dalam pas kata beliau lagi Mereka menceritakan bagaimana bersatu yang langsung tidak memperdulikan dan mengambil tahu Mengenai pas di Langkawi selepas menang pilihan raya umum ke-15 PRU 15 Wakil rakyat langsung tidak bertanya kabar Mereka sangat kecewa Sebab itu mereka harap paling tidak Dun Kuah ditandingi calon pas sebaliknya tidak berlaku katanya pada sidang media di pusat operasi pilihan raya Dun Alur mengkudu hari ini. Pada masa yang sama Mahfuz yang juga Presiden Naib Presiden Amanah mengakui terkejut apabila anak Alirham Tansri Nik Abdul Aziz Nikmat Nik Muhammad Abduh yang membawa perawat, ta, uh, membawa perwatakan bekas Marsidul Am tidak dicalonkan di Kelantan. Beliau menyifatkan adalah malang apabila pemimpin atau pimpinan PAS tidak menghiraukan Legasi Nik Aziz malah seperti mahu memandamkan ataupun memadamkannya ketika ini Mengulas lanjut, Mahfuz berkata beliau percaya tindakan dua pimpinan PAS di Langkawi Bertanding sebagai calon bebas turut mendapat lampu hijau kepimpinan PAS Pusat bagi menyatakan rasa tidak puas hati mereka kepada bersatu disebabkan apa yang berlaku kepada Perikanan nasional ketiga ini, beliau yakin PHBN kini dalam landasan terbaik mengekalkan 16 kerusi DUN milik penyandangnya selain hanya memerlukan tambahan 3 lagi kerusi bagi mendapatkan majoriti mudah membentuk kerajaan negeri. Kegagalan pimpinan PAS mengawal ahli juga berlaku apabila mereka memboikot pencalonan Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau di Dun Bayan Lepas. Ini berlaku kerana PAS mahu mengharapkan sokongan pengundi Cina sehingga sanggup menyerahkan kerusi itu kepada rakan sekutu. Ini menunjukkan Toh Mahan mengatakan PH ditunggang DAP sebenarnya tidak berlaku. Sebaliknya, gerakan juga menguasai PN dan menjadi kingmaker apabila meletak syarat tertentu sehingga pas terpaksa kurbankan kerusi kepada parti kecil yang kalah semua kerusi ujarnya. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini. Info paling berguna untuk kita semua dipetik daripada Malaysia Deadline. Tun Mahathir rupanya pernah jual Pisang goreng masa kecil. Ini pekerjaan lapan pemimpin paling kontroversi sebelum masuk politik. Tun Mahathir pernah dilakari episod menjadi penjaja di pekan barat Rabu ketika zaman penjajahan Jepun setelah keluarga beliau hilang punca pendapatan. Perkongsian Mahathir pada empat tahun lalu itu menjawab rasa ingin tahu ramai bahawa beliau bukanlah dari keluarga senang bapanya sendiri merupakan kakitangan kerajaan namun ketika zaman penjajahan bapanya kehilangan kerja sampai beliau perlu bekerja sendiri menjual pisang goreng dan ubi kayu kayu api saudara sebelum saya teruskan ikuti terus pendedahan ini kena saya akan dedahkan kepada anda lapan pemimpin besar Malaysia dan apa pekerjaan mereka yang paling pelik sekali pertama sekarang ialah datu sri uh, ialah uh, doktor Mahathir mohamad Namun pernahkah anda terfikir apa yang dilakukan oleh ahli politik lain sebelum mereka menceburi bidang politik Malaysia yang penuh dengan liku-liku ini? Berikut saya kongsikan 8 ahli politik paling kontroversi dan pekerjaan mereka. Nombor 1, Datu Sri Najib Razak. Selepas tamat pengajian dari University Nottingham di England dengan ijazah sarjana muda industri Ekonomi Najib telah pulang ke Malaysia pada tahun 1974. Beliau berkhidmat sementara di Bank Negara dan selepas itu beliau bekerja untuk Petronas sebagai pengurus hal ehwal awam. Bagaimanapun, penglibatan Najib dalam dunia korporat tidak kekal lama. Selepas kematian ayahnya Tun Abdul Razak pada tahun 1976, beliau telah dipilih untuk menggantikan kekosongan kerusi parlimen yang ditinggalkan oleh ayahnya. Beliau menang pemilihan tersebut dan menjadi ahli parlimen pada usia muda iaitu 23 tahun. Tun Dr Mahathir Mohamad nombor 2. Pada zaman kanak-kanak Tun Mahathir pernah menjual kopi, goreng pisang kerana sekolah ditutup semasa pendudukan tentera Jepun di Malaya masa Perang Dunia Kedua beliau kemudiannya meneruskan pengajian dalam bidang perubatan di Kolej Perubatan King Edward di Singapura di mana beliau berjumpa dengan bakal isteri beliau Siti Hasmah Muhammad Ali beliau juga pernah berkhidmat dalam kerajaan sebagai doktor pada tahun 1957 beliau telah pulang ke Asta untuk mula melabur dalam pelbagai bisnes ketiga Datu Sri Anwar Ibrahim Anwar Ibrahim, pengasas Parti Keadilan Rakyat dan juga bekas ketua pembangkang ini, telah aktif dalam politik semenjak bergelar pelajar lagi. Sebagai pelajar Universiti Malaya, Anwar merupakan presiden President of Nation, National Union of Malaysian Muslim Student. Pada tahun 1974, Anwar telah ditangkap semasa protes pelajar yang menentang kemiskinan luar bandar di Baling, Kedah. Beliau telah dipenjarakan di bawah Internal Security Act (ISA) selama 20 bulan di pusat tahanan Kemunting. Selepas dibebaskan, beliau telah dipilih untuk mewakili Asia Pasifik untuk perhimpunan remaja Muslim sedunia beliau secara rasminya memulakan kerjanya dalam kera kerajaan semasa bersama UMNO pada tahun 1982 yang kemudiannya diketuai oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan menjadi Perdana Menteri pada tahun 1981 Nombor 4 Datuk Sri Ahmad Zaid Hamidi Sebelum mencuburi bidang politik, Ahmad Zaid Hamidi merupakan banker untuk OCBC dan juga berkhidmat sebagai salah seorang pengarah Bank Simpanan Nasional dan Permodalan Nasional Berhad. Beliau juga pernah menjadi eksekutif pemasaran untuk Amanah Saham Nasional Berhad, pengarah eksekutif untuk Scan di Navian Motors dan Berhad, CEO di Kretam Holdings Berhad, pengurusi Tekala Corporation Berhad, pengurusi Seng Heng Seng Hub, Berhad, pengurusi Ramatex Berhad dan pengurusi Syarikat Perumahan Negara Berhad. Kelima, Rafizi Ramli Walaupun belajar dalam bidang kejuruteraan elektronik atau electrical di University of Leeds, kerja pertama beliau bersama firma accountant yang berpengkalan di UK sambil mengambil kertas profesional untuk layak bergelar accountant diiktiraf di bawah ICAEW pada masa yang sama. Pada tahun 2003, beliau telah pulang ke Malaysia untuk bekerja dengan Petronas sehingga 2009. Beliau kemudiannya menjadi pengurus besar Permaniaga pada bulan Ogos 2009, sebelum dilantik sebagai Chief Executive Selangor Economic Advisory Office sehingga Julai 2012. Keenam, Lim Guan Eng. Lim Guan Eng merupakan graduan dari Monash University di Australia dengan ijazah sarjana ekonomi dan pada tahun 1983. Beliau telah menjadi akauntan profesional yang berkelayakan sebelum memasuki bidang politik. Beliau telah berjaya mendapatkan jawatan-jawatan eksekutif senior, tapi tidak lama sebelum beliau mengikut jejak langkah ayahnya Lim Kit Siang pada tahun 1986, Lim Guan Eng telah dipilih menjadi ahli Parlimen Kota Melaka selepas menewaskan Soh Chin Aun. Ketujuh Tan Sri Abdul Hadi Awang. Tuan Guru Hadi Haji Awang merupakan graduan Universiti Islam Madinah untuk peringkat ijazah sarjana Buddha Syariah sebelum melanjutkan pelajaran peringkat ijazah sarjana di Universiti Al-Azhar Kaira Mesir dalam jurusan Siasah Syariah dari tahun 1974 hingga 1976. Beliau pernah memegang jawatan pegawai Yayasan Islam Terengganu dari tahun 1977 hingga 1978 dalam masa yang sama ketua angkatan Belia Islam Malaysia ABIM Negeri Terengganu pada 1982 apabila presiden ABIM Datuk Sri Anwar Ibrahim meninggalkan ABIM dan menyertai AMNO, Abdul Hadi menyertai PAS bersama Ustaz Fazil Muhammad Nur dan Datuk Naki Ahmad kelapan Datuk Sri Mohamed Azmin Ali Bekas ahli parlimen yang dipecat pada tahun 2020 ini pernah mengajar matematik semasa beliau sedang belajar di peringkat master. Sambil menyambung pengajian di tahap ijazah sarjana pendidikan di Universiti Minnesota, Azmin Ali sempat untuk mengajar subjek matematik moden dan matematik tambahan. Beliau juga pernah mengambil kursus di University of Oxford. Beliau mula bekerja untuk Anwar Ibrahim, seterusnya menteri menjadi menteri di bawah pimpinan Mahathir dalam barisan nasional. Saudara-saudara sekalian, itulah dia pendedahan yang paling menarik daripada Malaysian Deadline. Dipetik daripada Malaysian Deadline, ini 10 atau 8 pemimpin paling kontroversi sebelum masuk politik. Ini pekerjaan mereka. Rupa-rupanya Tun Mahathir pernah jual pisang goreng masa kecil. Pendapat kamu menarik ke tidak? Kalau menarik sila share kepada semua orang. Perpalnya inilah pemimpin-pemimpin kita yang hebat-hebat belaka. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.